Assalamualaikum dan selamat datang ke Bytecamp Studio. Baiklah, pada petang ni aku nak bersembang pasal kisah pemain bola sepak ni. Kalau fan-fan bola tak kenal player ni, aku boleh maafkan lagi lah. Tapi kalau fan Arsenal tak kenal player ni, tukar tim je lah. Baiklah, pemain bola sepak yang aku maksudkan tadi adalah tak lain tak bukan, the one and only, Abu Dhabi. Fan-fan bola kenal tak siapa Abu Dhabi ni? Bagi pendapat aku, Abu Dhabi ni adalah pemain yang paling kaca wujud dalam dunia bola sepak. Kalau anda semua fikir pemain-pemain seperti Dembele, Bale tu dah kaca, si Abu Dhabi ni lagi berkaca-kaca macam enggak ada ubat daripada player-player tu dan player-player lain. Okey, sebelum tu apa kata kalau kita kenal dulu siapa Abu Dhabi ni? Abu Dhabi ni dia dilahirkan pada 11 Mei 1986 di kota yang cukup terkenal dengan kisah cinta iaitu Paris, France. Abu Dhabi ni juga pernah bermain dengan akademi PSG. Namun begitu, dia sign kontrak profesional dia bersama kelab Auxerre pada tahun 2004 dan pada bulan 1 2006 bakat beliau telah dikesan oleh sebuah kelab yang berpangkalan di London iaitu Arsenal dan nilai perpindahan sebanyak 2 juta sudah cukup untuk membawa si Abu Dhabi ni berpindah ke London. Dan di situlah bermula kisah duka dan duka Abu Dhabi bersama Arsenal. Dia bukan suka dan duka, dia duka dan duka bersama Arsenal. Okay. Abu Dhabi ni juga, sewaktu di Arsenal, dia dapat nombor 2. Kalau anda semua nak tahu kenapa Arsenal sign player ni, sebabnya pada waktu tu Arsenal dia nak mencari pengganti kepada legenda klub iaitu Patrick Vieira. Bekas manager Arsenal iaitu Arsene Wenger ataupun lebih dikenali dengan nama Arthur Wenger pernah cakap yang si Abu Dhabi ni adalah calon pengganti kepada Patrick Vieira ni kerana susuk badan, style permainan dan juga kaki dia sebiji macam si legenda ni. Sebab itulah Arsenal sign Abu Dhabi ni. Okay, Abu Dhabi ni juga dia lebih kepada box to box player di mana dia bagus sewaktu attacking dan juga bagus sewaktu defending. Senang cerita sebiji macam si Pogba MU tu lah. Kalau nak tahu macam mana Abu Dhabi ni main, tengok Pogba MU. Tapi kalau anda semua tengok macam mana dia main, memang dia ni memang best lah. Aku boleh jamin. Macam korang semua tengok CR Messi main, dia punya feel best tu samalah macam tengok Abu Dhabi ni main. Bagi aku, dia ni adalah top talent yang di mana isu injek dia ni menjahanamkan karier bola sepak dia. Segala-galanya bermula pada tahun yang sama sewaktu beliau masuk ke Arsenal iaitu pada 2006 bulan Mei di mana beliau mengalami keretakan buku lali susulan daripada tackle keras oleh pemain Sunderland iaitu Dan Smith. Kesan daripada tackle tersebut menyebabkan Abu Dhabi menjalani 3 pembedahan dan miss sebanyak 8 bulan. Kemudian next season pula beliau mengalami kecederaan strain in thigh and gluteal muscle menyebabkan dia terlepas match sebanyak 8 game. Dan next season pula dia injet benda yang sama dan miss sebanyak 13 match. Dan kecederaan yang paling aku kata tragis lah bagi dia adalah pada season 12-13 di mana beliau mengalami ACL dan dia miss sebanyak 61 game. Kau bayangkan 61 game tu dia macam setahun lebih tak main bola. Lama tu. Kalau aku nak sembang pasal dia punya injured list dia ni, memang takkan habis. Senang cerita, semua jenis injured yang wujud dalam dunia bola sepak ni, semua dia dah tapau. Contohnya macam ankle, calf, fitness, head, semua dia dah tapau lah senang cerita. Sampaikan dalam dia punya list kecederaan dia tu, ada wujud unknown. Pelik tu. Sampai ke doktor pun tak tahu dia injured apa. Dan Abu Dhabi ni senang cerita, dia ni patient tetap lah kat hospital tu. Setiap-tiap season, wajib muka Abu Dhabi ni ada kat hospital tu. Okay, start pada season 05-06 sehingga season 10-11, beliau hanya sempat bermain sebanyak 158 match sahaja dalam masa 7 tahun. Start season 11-12 sehingga 14-15, beliau hanya sempat bermain sebanyak 22 match sahaja dalam masa tersebut. Maknanya, total penampilan dia bersama Arsenal adalah sebanyak 180 match sahaja sepanjang 10 tahun dia bersama Arsenal. Dan banyak lagi kecederaan dia yang dia pernah alami. Sebagai fan bola,
tak faham macam mana dia boleh stay lama dengan Arsenal. Bagi pendapat aku, si Arsenal Wenger ni memang sayang sangat ke Abu Dhabi ni. Bak kata pepatah, sayang anak tangan-tangankan, sayang Dhabi simpan-simpankan. Hoduh. Dan akhirnya pada tahun 2015, kisah duka Abu Dhabi bersama Arsenal habis tamat apabila Abu Dhabi tidak ditawarkan kontrak lanjutan bersama Arsenal. Dan Abu Dhabi ni sedih-sedih dia akhirnya pulang ke Perancis apabila dia ditawarkan bermain dengan kelab Marseille. Aku ingatkan bila dia dah pindah daripada kelab Arsenal tu masuk Marseille, dia punya body injek dia tu habis. Tak. Body injek dia tu ikut dia pergi Marseille. Kau bayangkan, first season dia bersama Marseille, dia dah ada masalah fitness dan dia boleh kata dia miss the whole season dan hanya sempat bermain sebanyak 4 game sahaja. Okay, next season pula, dia buat hal dia injek lagi dan dia hanya sempat bermain sebanyak 2 match sahaja. Dan kalau aku jadi Abu Dhabi ni, aku rasa aku 2-3 kali injek, aku out dah, tak main bola dah. Tapi yang bagusnya dia ni, dia ada semangat nak comeback dalam dunia bola sepak. Itu yang aku memang aku selut Dhabi ni. Dan akhirnya pada bulan 2019, Abu Dhabi mengumumkan persaraan beliau daripada dunia bola sepak. Dan tamatlah hikayat pemain bola sepak yang bernama Abu Dhabi.